Kita bertemu lagi dalam segmen skema semester 2. Kali ini kita akan membincangkan tentang satu soalan yang penting, yaitu sejauh manakah jenis tanah mempengaruhi proses resapan di kawasan tropika lembap. Mereka yang diperuntukkan ialah 13. Untuk memahami soalan ini, kita ingin melihat kata kunci yang penting. Cikgu telah menyenaraikan dua kata kunci yang penting. Yang pertama ialah sejauh manakah jenis tanah, dan yang kedua mempengaruhi proses resapan di kawasan tropika lembap. Kata kunci yang pertama ialah sejauh manakah. Kebiasaannya jika ada perkataan sejauh manakah, jadi dalam soalan ini kita dapati satu perkataan, yaitu sejauh manakah jenis tanah. Ini bermaksud kita harus menghuraikan beberapa jenis tanah atau tani dan pengaruhnya terhadap proses resapan, dan kemudiannya kita menghuraikan faktor-faktor lain yang mempengaruhi proses resapan di kawasan tropika lembap. Oleh kerana marka yang diperuntukkan adalah 13, ini bermaksud ada 6 fakta tambah dengan huraian harus ditulis dengan peruntukan marka ialah 12. Manakala satu marka lagi diberikan untuk kesimpulan yang baik. Atau dalam soalan sejauh manakah, kita juga boleh menggunakan ayat penegasan yang boleh diberikan di antara faktor jenis tani dengan faktor lain. Kata kunci yang kedua ialah mempengaruhi proses resapan di kawasan tropika lembap. Perkataan penting dalam soalan ini ialah mempengaruhi. Jangan ulang perkataan ini dalam penulisan Anda. Lebih baik kita menukar perkataan ini dengan perkataan seperti meningkatkan, mengurangkan, lebih banyak, lebih sedikit, mempergiatkan, dan sebagainya. Contoh sesuai dengan soalan ini seperti tanah pasir mempengaruhi proses resapan, ditukar kepada tanah pasir membenarkan lebih banyak air meresap masuk ke dalam tani. Contoh kedua, aktiviti pembinaan jalan raya mempengaruhi proses resapan. Lebih baik ditukar kepada aktiviti pembinaan jalan raya berturap menghalang air hujan meresap masuk ke dalam tani. Mari kita memahami lebih lagi tentang soalan ini. Oleh kerana soalan ini sejauh manakah, maka cikgu cadangkan pelajar menghuraikan 2 atau 3 faktor jenis tani dan 3 atau 4 faktor lain. Jadi kombinasi yang kita boleh pilih adalah seperti berikut. 1 faktor jenis tani,
dan juga 5 faktor lain, atau 2 faktor jenis tani tambah dengan 4 faktor lain, atau 3 faktor jenis tani tambah dengan 3 faktor lain, atau sebaliknya. Jadi oleh kerana soalan ini menegaskan tentang faktor jenis tani, kita memilih beberapa jenis tani. Ingat, dia berkaitan dengan jenis tani. Jadi kita menyeraikan dahulu beberapa jenis tani seperti jenis pasir, jenis tanah liat atau aluvium atau kolin, jenis gambut, dan juga jenis laterit. Memang terdapat banyak jenis tani. Oleh yang demikian, kita memilih jenis tani atau jenis tanah yang kita paham tentangnya. Kemudian kita menyeraikan pula faktor lain. Antara faktor lain yang boleh kita jadikan sebagai fakta adalah seperti intensiti hujan, kecerunan muka bumi, kandungan air dalam tani, litupan tumbuh-tumbuhan, dan yang kelima, aktiviti manusia. Berikut adalah cadangan jawapan cikgu. Faktor pertama ialah jenis tanah aluvium. Tanah aluvium menyebabkan proses resapan kurang berlaku. Tanah ini mempunyai tekstur yang padat, menyebabkan proses resapan agak sukar berlaku kerana ketelapannya sangat rendah. Faktor kedua ialah jenis tanah pasir. Tanah pasir membenarkan lebih banyak air meresap masuk ke dalam tanah. Ini kerana ia mempunyai peratus keporosan yang tinggi dengan mempunyai ruang puri yang banyak untuk menyimpan air. Ia juga mempunyai ketelapan yang tinggi, yaitu keupayaannya membenarkan air menyerap masuk melaluinya. Cegu sudah menguraikan 2 faktor jenis tani. Jadi selepas kita bercadang untuk menguraikan faktor-faktor lain, adalah lebih baik kita membuat 1 ayat penegasan di antara faktor-faktor ini. Jadi cikgu cadangkan ayat penegasan sedemikian, yaitu selain daripada faktor jenis tani, terdapat juga faktor-faktor lain yang mempengaruhi proses resapan di kawasan tropika lembap. Kemudian kita teruskan faktor yang ketiga, yaitu intensiti hujan. Hujan renyai biasanya mengalami kadar resapan yang tinggi kerana air hujan yang jatuh ke permukaan bumi mempunyai banyak massa untuk meresap masuk ke dalam tanah berbanding ia mengalir di permukaan. Faktor keempat pula ialah litupan tumbuhan. Kawasan yang mempunyai litupan tumbuhan yang luas dan tebal akan menyebabkan kadar resapan yang tinggi.
Ini disebabkan oleh proses pintasan silara oleh pokok berlaku dengan baik. Kehadiran akar banir pokok juga mampu mengurangkan pergerakan air di permukaan. Ini menyebabkan kadar resapan meningkat. Faktor kelima pula ialah kecerunan muka bumi sesuatu kawasan. Semakin landai sesuatu permukaan bumi, semakin berkesan proses resapan. Hal demikian berlaku kerana aliran air menuruni cerun landai agak lambat. Ini membolehkan air yang mengalir mempunyai lebih masa meresap masuk berbanding dengan permukaan bumi yang bercerun curam. Faktor yang keenam ialah aktiviti manusia. Aktiviti penutupan permukaan tanah seperti aktiviti menurap jalan dengan tar atau bitumen serta aktiviti menyemen permukaan tanah di kawasan bandar juga menyebabkan air hujan tidak dapat meresap masuk ke dalam tanah dan hanya mengalir sebagai larian air permukaan. Aktiviti-aktiviti ini menyebabkan proses resapan amat sedikit berlaku atau mungkin hampir tidak berlaku. Oleh kerana cikgu sudah memberi ayat penegasan di antara faktor jenis tani dan faktor lain, maka kesimpulan tidak diperlukan. Walau bagaimanapun, jika anda tidak ada ayat penegasan, lebih baik kita membuat satu kesimpulan yang baik di akhir jawapan kita. Sekian. Terima kasih atas perhatian anda dan saya harap skema 2 ini juga dapat memberi manfaat kepada pelajar-pelajar dalam menjawab soalan-soalan peperiksaan.